Assalamualaikum. Untuk pemasangan khemah, keluarkan khemah daripada dalam beg. Lepaskan sauna secara perlahan sehingga sauna berbentuk petak. Pegang besi di bahagian dalam dan tarik keluar secara perlahan. Untuk menyimpan khemah sauna, pertama, buka zip di bahagian kiri dan kanan. Baringkan sauna secara mengiring. Tekan bahagian besi di hadapan sehingga sauna berbentuk petak dan lipir. Kemaskan di bahagian bawah dan juga atas. Letakkan lutut di atas skema sauna. Pastikan muncung plastik berada di bahagian atas. Tarik bahagian atas hujung kemah ke arah bawah yang bertentangan. Tekan dan tahan dengan tangan kiri. Tarik bahagian hujung di atas menggunakan tangan kanan sehingga membentuk seperti bulatan. Untuk mendapatkan bulatan yang sempurna, tolak tangan kiri yang menahan sebentar tadi ke dalam. Kemudian kemaskan dan sedia disimpan di dalam beg.